Okay, so hari ni abang nak buat vlog, nak pergi ke Pantai Tapang. Pantai Tapang. Pantai Tapang ni dekat Bacok lah, dekat Bacok. So on the way abang nak pergi Pantai Tapang tu, abang nak singgah beli ikan bekok. Ikan bekok Kak Ani dekat Kubang Batang. Area situ jugalah. So kalau korang nak pergi ke Pantai Tapang ni, korang kena singgah dekat kedai Kak Ani, kedai apa ni, kedai ikan bekok. Okey, jom ikut abang. Guys, so sekarang kita singgah di kedai Kak Ani. Kak Ani ikan bekok. So kalau korang nak pergi Pantai Tapang, wajib kena singgah sini beli ikan bekok, ikan bekok Kak Ani. Alright, jom kita pergi. Ni rumah Kak Ani ni. Rumah Kak Ani ikan bekok. Kak Ani ikan bekok. Kak Ani ikan bekok. Assalamualaikum. Tak lagi nak pergi mana ni? Mana ni? Oh ni ikan bekok dia ni. Oh ni bekok. Ada. Okay guys, so kita dah berhenti beli tadi, tapi tak ambil lagi lah. Beli letak dalam peti dia. On the way balik nanti kita ambil balik. Okay, so memang kat sini memang best lah. Dia punya ikan pokok dia memang abang dah try hari tu, memang best lah. Okay, so jom kita ke Pantai Tapang, Kubang Golok, Bacok, Kelantan. Jom. Okay guys, so sekarang kita dah sampai ni dekat Pantai Tapang. Pantai Tapang. Sekejap okay, ni dia Pantai Tapang. Tadi nak masuk bayar RM5. RM5 untuk motor, untuk RM5 untuk kereta. Kalau jalan kaki sikit, motor tak tahu berapa. Alright, jom kita apa ni, walk around. Kita jalan di Pantai Tapang ni. Pantai ni dulu dia pernah viral dah. Dia buka bulan Mac 2002. Okey, jom. Mm-hmm.
Okay guys, so sekarang abang nak balik dah. So tadi abang masuk dalam dia punya room stay. Dia bagi masuk untuk ambil video lah dalam tu. Memang cantik lah kat sini. So korang tengok lah tadi kan, dia punya pantai dia tu bersih, dia jagalah. Sebab sini kira-kira pantai persendirian lah, private beach. Okay, so abang nak balik ni nak singgah dekat kedai Kak Ani ikan bekok. Nak ambil yang beli tadi. Okay, alright. So jangan lupa subscribe channel ni dan tekan loceng lah untuk video-video yang akan datang. Alright. Assalamualaikum.